Ini adalah kisah istimewa. Seorang sultan yang dibesarkan dan melalui kehidupan awal baginda di luar perkarangan istana. Baginda gigih menimba ilmu hingga merantau ke England. Kebijaksanaan dan kewibawaan baginda disanjung tinggi sehingga dilantik menjadi Ketua Hakim Negara. Sultan Nazlan Shah's contributions are immense and profound. He made Malaysians more aware of the important role played by the monarchy under the federal and state constitutions. Seorang cendekiawan yang dihormati dunia. A very thoughtful man, very precise person, very conscious of the importance of the roles he performed. And I thought he was a hugely impressive individual. He spoke with great care, and you felt anything he said, he meant. As a rather reserved man, with a quick sense of humor, when appropriate, that he would move on to the next subject. He always understood the next subject. Seorang sultan yang dikasihi rakyat jelata. Pendedahan Sultan Azlan atau Raja Azlan ketika itu dengan di Batu Gajah, bersekolah dengan rakyat biasa adalah satu pendedahan awal untuk memberikan satu persiapan mental, emosi dan sebagainya, membolehkan apabila Raja Azlan menjadi hakim dan Raja Azlan kemudian menjadi sultan dan kemudiannya menjadi Yang di-Pertuan Agong dapat memahami dan mengalami satu kehidupan harian rakyat biasa. Begitu humble dia ingat saudara mara di kampung yang susah, miskin, dia tak lupa. Masuk randuk kampung Sayung, cari saudara mara miskin, tolong, susah nak cari orang macam tu. He'll take us all to his house, you know, one big gang. Ibu dia will give food for everybody. They're going to do everything there. She'll sit down and say, "Jom, jom, makan, makan." Itu macam saya tak nak tengok lagi, mana-mana rumah pun lah. Sultan Azlan Muhyiddin Shah, sultan berjiwa rakyat, hakim yang bijaksana, cendekiawan berhemah tinggi. Rumah di Kampung Manggis Batu Gajah Perak ini sering dikunjungi Sultan Azlan Shah bersama keluarga, anaknya dan cucunda baginda. Di sinilah Raja Azlan Shah dibesarkan bersama kekandanya Raja Bahrum, walaupun mereka diputerakan sebagai putra raja. Kunjungan keluarga diraja ke rumah ini dilakukan hampir setiap sambutan Aidilfitri. Bukan setakat untuk menghimbau kenangan lama, tapi jelas
untuk mengingatkan ananda dan cucunda baginda akan kehidupan serba sederhana yang pernah dilalui. Raja Azlan Shah diputerakan pada 19 April 1928. Baginda adalah putra bongsu kepada Sultan Yusof Izzuddin Shah, Sultan Perak ke-32 yang bersemayam di tahta pemerintahan negeri Perak dari tahun 1948 ke tahun 1963. Raja Azlan Shah dibesarkan dengan belayan kasih di bawah asuhan dan didikan bonda baginda, Tuh Puan Besar Hatijah Tok Indra Wangsa Ahmad. Batu Gajah yang terletak di tebing Sungai Kinta adalah antara pekan lombong biji timah yang penting di Perak. Pekan ini ialah pusat pentadbiran bagi jajahan Kinta dari era pemerintahan British dan kekal sehingga hari ini. Sebuah sekolah Inggeris, Batu Gajah Government English School, dibangunkan untuk penduduk Batu Gajah pada tahun 1911. Di sini, Raja Azlan Shah bersama anak-anak Batu Gajah daripada pelbagai kaum, budaya dan agama bergaul mesra tanpa mengira pangkat dan darjat. Datuk Seri N.S. Selvamani adalah antara rakan akrab Raja Azlan Shah waktu di bangku sekolah. Persahabatan yang kekal sehingga ke akhir hayat baginda. Very wonderful man. 1945, Tuanku was in Form 4. Bukan, dia panggil Standard 8. Pergi ke Standard 8, and a great sportsman lah. Apa cakap saja dia boleh buat. And very handsome. Very, very handsome lah. Dashing, you know, macam bintang film lah. Sejak zaman sekolah, Raja Azlan Shah dikenali sebagai seorang ahli sukan yang aktif dan serba boleh. Pelari pecut, pemain bola, kriket dan hoki. Baginda adalah pemain hoki yang hebat dan terpilih mewakili negeri Perak dari tahun 1946 hingga tahun 1949. Dia ada center forward. Banyak baiklah. Very clever. Satu hari kita baru main di Ipoh dengan Anglo-Chinese School. Dia jago hoki lah. Mari ke Ipoh. Batu Gajah itu Jepun sudah Korea itu padang. Bila kita pukul itu bola, bola semua lompat banyak hai. Kita mari ke Ipoh Club padang, kita cengok macam billiard table lah. Kita pernah tengok padang macam itu. Dan Tuanku cakap, you're very clever lah, very bijak lah. Cakap, don't worry, dia orang semua jaga saya. So you all hit here, hit there, run here, run there. And the Anglo-Chinese school had big, big names. Banyak pandai dia orang. And then he scored that beautiful goal lah. Even now, I tell Tuanku, itu goal. He laugh and laugh and laugh, you know. Melalui pelbagai aktiviti sukan, Raja Azlan Shah berjaya membina semangat setia kawan dan keselesaan bersahabat dengan rakan-rakan sepasukan. Peluang Raja Azlan ketika masih anak sekolah sehingga ke usia 17-18 tahun sampai tingkatan 5 di Batu Gajah bercampur dengan anak orang yang bertugas di estate, dengan anak pelumbung biji. Bukan toke biji, ini kuli-kuli, pekerja-pekerja bawahan dalam industri, dalam perusahaan biji timah di Batu Gajah dengan anak-anak orang kampung biasa yang menoreh getah, membuatkan apabila baginda menjadi seorang sultan, hati baginda dekat dan memahami kesusahan rakyat ini.
zaman persekolahan baginda tergendala selama 3 tahun sewaktu Perang Dunia Kedua. Pada tahun 1948, ayahanda Raja Azlan Shah ditabalkan sebagai Sultan Perak ke-32, meletakkan status baginda sebagai putra kepada seorang sultan. Dato' Zaharin Pandak Chulan merupakan antara sahabat yang sangat rapat hubungannya dengan baginda. Tuanku used to come here tak hari raya. First, hari pertama kita akan celebrate di Kuala Kangsar. Hari kedua, tuanku akan pergi ke Segedok, makam bonda dia. Lepas tu datang ke rumah untuk beraya. So every year masa tu kita raya sini. Ayahanda saya ada dapat idea buat fountain. Dia ilham dia buat satu fountain in the memory of dia punya friendship. Tu yang dia buat fountain ni, this marble is from actually from Italy. That was so touching masa dia datang tu. Tuanku masa dah masuk, the first thing he came in, benda ni tak ada sebelum tu. That year before tak ada. That was very touching moment. When tuanku tengok tu, dia peluk, dia menangis. He was crying. Pada awal tahun 1949, Raja Azlan Shah meneruskan pendidikan menengah tingkatan 6 di Malay College, Kuala Kangsar yang lebih dikenali dengan nama ringkas MCKK. Raja Azlan Shah berusia 20 tahun sewaktu belajar di MCKK. Pada bulan Disember 1949, baginda menaiki kapal laut dari Pulau Pinang menuju ke England. Meninggalkan kampung halaman dan berpisah dengan bonda tercinta adalah satu keputusan yang sukar. Lebih berat kepada Tuan Puan Besar Hatijah untuk berpisah jauh bagi tempoh yang lama dengan putra bongsu yang amat disayangi. Tuanku Azlan, dia tu seorang sultan, lepas tu jadi agung. Tak lupakan mak dia, dia dengan mak dia nombor satu. Dia nak pergi main golf, singgah dulu tengok mak dia. Dia pergi main golf kat Ipoh tu. Dia balik, dia main golf kan, dia singgah tengok mak dia lagi. Anak saya kata, koma selalu tengok mama macam tu lah. Itulah contoh, saya kata, ikon lah. Tengok contoh, saya kata, inilah contoh yang baik. Tak jauh kita tengok, ya Sultan. Kota London, 1950. Raja Azlan Shah meninggalkan tanah air untuk melanjutkan pengajian di peringkat universiti. Raja Azlan Shah memilih mengikuti pengajian undang-undang di Universiti Nottingham yang terletak 175 km dari kota London. Universiti yang dibina pada tahun 1881 terletak di kawasan taman yang luas dan indah, jauh dari kesibukan kota. So I think Sultan Azlan Shah would have chosen
this particular university for a number of reasons. One is just the quality of the environment. You know, this was the heart of the university, even in the 1950s, as it is now. Secondly, I think he would have chosen it because it allowed him to do other things. So he was a member of the first 11 of the hockey club. You know, the emphasis on sport and recreation is very strong here in Nottingham. It was in the 1950s, it still is. And indeed, you know, he and others who came from Malaysia established a strong tradition in areas like badminton, where Tunku Ruhtaudin played for the first team, and hockey, where Sultan Nazlan Shah played for the first team. And these are areas where we remain very strong. And of course, he would have selected it because of the quality of the education he expected through our School of Law. Selama 4 tahun, Banginda menginap di hostel ini di kampus University Nottingham. Semasa di universiti, ketangkasan Raja Azlan Shah sebagai pemain hoki kekal terserlah. Baginda bukan saja terpilih untuk pasukan universiti, tapi turut terpilih untuk mewakili daerah Nottingham. Semasa hati dilanda kesunyian ketika berada jauh di perantauan, pertemuan yang ditakdirkan ilahi membuka lembaran sejarah penting dalam kehidupan Baginda. Pada tahun 1952, Raja Azlan Shah bertemu dengan seorang gadis Pulau Pinang yang sedang mengikuti latihan perguruan di England. Gadis yang dimaksudkan ialah Cik Baimun Muhammad Ali, guru pelatih di College Kirby yang berasal dari Sekolah St. George, Pulau Pinang, yang juga seorang pemain hoki. Lincoln's Inn London, pusat pengajian ternama yang membimbing mahasiswa undang-undang, mendapatkan kelayakan profesional sebagai seorang peguam. Pada tahun 1954, setelah menerima ijazah daripada University Nottingham, Raja Azlan Shah diterima masuk ke Lincoln's Inn. Baginda berada di Lincoln's Inn hampir setahun sebelum pulang ke tanah air pada penghujung tahun 1954 ketika berusia 26 tahun. Melaya, tahun 1955. 2 tahun sebelum Persekutuan Tanah Melayu mencapai kemerdekaan. Bahang politik menuntut kemerdekaan negara daripada Kerajaan Inggris semakin membara. Waktu itu, Raja Azlan Shah baru pulang ke tanah air dengan kelulusan undang-undang. Tahun 1955 adalah tahun yang membuka lembaran penting dalam kehidupan Raja Azlan Shah. Setelah beberapa bulan bertugas sebagai penolong setiausaha Kerajaan Perak di Ipoh, Baginda berhijrah ke Kuala Lumpur untuk berkhidmat dalam bidang perundangan dan kehakiman. Pada bulan Jun 1955, Baginda dilantik sebagai Presiden Mahkamah Session Kuala Lumpur. Enam bulan kemudian, bibit-bibit cinta yang berputik di London 3 tahun sebelum ini
membawa baginda ke jinjang pelamin. Raja Azlan Shah diijab kabulkan pada 9 Disember 1955 dengan gadis Pulau Pinang, Cik Bainun Muhammad Ali, seorang guru lulusan Kirby College, England. Majlis persandingan berlangsung di Bagan Serai Perak pada keesokan harinya, 10 Disember. Sultan Yusuf Izzuddin Shah berangkat mencemar duri diiringi kerabat diraja dan orang-orang besar negeri untuk menyaksikan majlis persandingan baginda. Walaupun seorang putra sultan, Raja Azlan Shah tetap hidup secara merendah diri bersama rakyat biasa ketika melalui kehidupan seharian. Pada waktu itu, nama baginda belum lagi tersenarai di dalam hierarki sistem Kesultanan Perak. Raja Azlan Shah lebih menumpukan perhatian kepada kerjaya di dalam bidang perundangan negara. Dengan takdir ilahi, pada 19 Ogos 1962, kedudukan Raja Azlan Shah berubah. Baginda dimasyhurkan sebagai raja kecil bungsu dan tersenarai dalam hierarki Kesultanan Negeri Perak. Hanya setahun kemudian, pada tahun 1963, berikutan kemangkatan ayahanda baginda, Sultan Yusuf Izzuddin Shah, Raja Azlan Shah dimasyhurkan sebagai raja kecil tengah, berada di tempat ke-6 di dalam hierarki sistem Kesultanan Negeri Perak. Banyak faktor yang tidak menyebelahi tuanku. Pertama, tuanku sudahlah putera yang bongsu yang kelima. Kemudian bukan pula datang daripada perkahwinan yang pertama. Sebab Sultan Yusuf ada Raja Ikram, ada Raja Zahid, kekanda-kekanda. Dan tuanku pun dengan bonda yang ini bukan juga putera yang pertama. Raja Baharum lebih abang kekanda kepada Tuanku Sultan Azlan. Tapi oleh kerana Tuanku Raja Baharum ada keuzuran yang tidak sesuai untuk ditawarkan takhta tu. Jadi memang dah Tuhan aturkan, walaupun lahir yang paling bongsu yang, dan ada kejayaan-kejayaan yang lain, tapi Tuhan dah atur begitu. Penentuan ilahi. Pada tahun 1965, ketika berusia 37 tahun, lembaran sejarah baru kehakiman negara dirakamkan apabila Raja Azlan Shah dilantik Hakim Mahkamah Tinggi paling muda di Commonwealth. 2 weeks into my employment, I got a phone call. Picked up the phone and I said, "Yes, who is this?" "Raja." "Oh," I said, "who? Raja Sami, Raja Mani or Raja Gopal?" "Raja Azlan Shah." And you're "oh, I wish I said the ground would swallow me. What do I do? I put the phone down." Went upstairs to him, knocked, and then he opened. "Huh?" He says, he always says, "huh." We call him Nkunku. "I'm so sorry, I didn't realize it was you on the phone. But if you had said Raja Azlan Shah, and then who it was, you just said Raja, it could be anything, you know, the..." He says, so I quickly closed the door and I went outside the staff. I said, "what happened? Did you give a shelling?" He just said, "huh." "Oh, that's okay." He says, "if he goes to give you a shelling, he'd do it more worse than just huh." Walaupun dilantik menjadi hakim dan telah dimasyhurkan sebagai raja bergelar, baginda kekal dengan perwatakan mesra bergaul dengan setiap lapisan masyarakat. Tuanku, from the beginning, even as a judge, he was stern-looking, but as I said, always immaculately dressed, and he had class. But there was also the gentleness in him, and he was very approachable to anyone, irregardless race, religion, or even status.
He will listen to anyone who had problems and will always try and resolve it by asking someone who could help him to resolve the problem for whoever needs it. Kebijaksanaan dan kewibawaan Baginda melaksanakan tugas seorang hakim ternyata dihargai dan mendapat pengiktirafan apabila Baginda terus meningkat tangga demi tangga. Pada tahun 1973, Raja Azlan Shah dilantik menjadi Hakim Mahkamah Persekutuan. Buat pertama kali dalam sejarah, Malaysia menjadi tuan rumah Piala Dunia Sukan Hoki pada tahun 1975. Perlawanan yang masih kekal dalam ingatan ialah sewaktu Malaysia menumpaskan Belanda pada peringkat suku akhir. After the goal was scored and the moment the match was over, he dabbed his eyes with the handkerchief and it appeared in the press throughout the country. Tahun 70-an adalah zaman kegemilangan hoki Malaysia. Peneraju utama era emas hoki Malaysia adalah Raja Azlan Shah yang pernah menjadi pengurus pasukan dan juga presiden Persatuan Hoki Malaysia. Sultan Azlan Shah diiktiraf sebagai bapa hoki Malaysia untuk mengenang segala jasa dan sumbangan besar baginda kepada sukan hoki. Pada tahun 1978, kedudukan Raja Azlan Shah dalam hierarki Kesultanan Perak melalui perubahan besar berikutan kemangkatan Raja Lop Nur Rashid dan Raja Ikram. Baginda lalu dimasyhurkan sebagai Raja Kecil Besar dan kini berada di tempat keempat dalam hierarki sistem Kesultanan Perak. Saya, Raja Azlan Shah, telah dilantik memegang jabatan Ketua Hakim Negara. 1982, sejarah baru kehakiman negara dirakamkan sekali lagi apabila Raja Azlan Shah pada usia 54 tahun diperkenankan oleh Majlis Raja-Raja untuk dilantik menjawat jawatan Ketua Hakim Negara. Baginda sekali lagi mencatat sejarah sebagai penjawat Ketua Hakim Negara paling muda pernah dilantik. Sebagai Ketua Hakim Negara, tanggungjawab baginda bukan sahaja dalam bidang kehakiman, tetapi gigih berusaha meningkatkan mutu pengajian undang-undang di Malaysia. Antara sumbangan baginda yang paling berharga ialah membantu membangunkan Fakulti Undang-Undang Universiti Melaya. The challenge for us that time was to get an external examiner who could examine the student scripts that were in Bahasa
And almarhum was one of those people, when he agrees to do something, he would do it very seriously. I remember the first time we sent the scripts to him. I thought he wasn't going to be as thorough as he was, but when we saw that when he returned the scripts and we went through, my God, he marked practically every line. Sumbangan baginda terhadap pembangunan awal fakulti ini adalah sangat penting dari segi menyokong kurikulum, menyokong kekuatan sistem yang ada dalam fakulti ini dari segi menjadi seorang external examiner dan memberikan nasihat-nasihat dan memberikan pandangan yang sangat bernas untuk mengukuhkan fakulti ini di pada awal pada permulaan fakulti ini mengeluarkan graduan-graduannya. Pada 12 Mei 1983, rakyat negeri Perak Darul Ridwan dikejutkan dengan kemangkatan Raja Muda Musa Ibni Sultan Abdul Aziz. Disebabkan Raja di Hilir Perak, Raja Ahmad Hisham, berada di dalam keadaan kesihatan yang tidak mengizinkan, Raja Azlan Shah telah dimasyhurkan sebagai Raja Muda Perak. Pada 1 Februari 1984, rakyat Perak diselubungi berita sedih. Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Sultan Idris Iskandar Shah, Sultan Perak ke-33 yang berusia 59 tahun, mangkat dengan tiba-tiba akibat serangan sakit jantung. Dua hari kemudian, pada 3 Februari 1984, Raja Azlan Shah dimasyhurkan sebagai Sultan Perak Darul Ridwan yang ke-34. Adalah kita, Raja Azlan Shah, ibni almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Shah, bersumpah dengan Allah, wabillah, atau Allah, bahwa kita mengaku pemerintah negeri Perak Darul Ridwan dan sekalian takluk jajahannya menurut perlembagaan negeri Perak dengan adil mengikut hukum Allah. I think when Sultan Azlan Shah became the Sultan, it was something unusual because he was not expected to have become Sultan. But suddenly he became Raja Muda of Perak. Then he was at the same time the Lord President of the Federal Court. He loved the law. But at the stage when he became Raja Muda of Perak, he could not hold a working position. I think it was with great regret, after spending so many years in the judiciary, he had to resign. But the loss to the judiciary was again to the monarchy. We all felt very sad. Because, you know, we're going to lose a leader, a father figure, a friend, you know, in all aspects. So we said, oh, he's going. We're going to miss him. And we really did, you know. Because after that, the successive chief justices were all different in their own way. It wasn't, there can only be one Azlan Shah. There cannot be any imitations of him from anybody. Thank you.
memasyhurkan bahawa dengan pilihan dan lantikan Dewan Negara Perak, Duli Yang Maha Mulia Sultan Azlan Muhibuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Ghafurullahullah Shah telah naik tahta kerajaan menjadi Sultan Yang Dipertuan dan Raja Pemerintah Negeri dan Jajahan Perak Darul Ridwan dan segala takluknya. Daulat! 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 Sultan Azlan Shah ditabalkan sebagai Sultan Perak ke-34 pada 9 Disember 1985. Tuanku disanjung, dihormati dan disayangi sebagai seorang sultan yang berjiwa rakyat. Walaupun bergelar sultan dan bersemayam di istana, baginda tetap mesra dan akrab dengan sahabat dan kenalan lama. Baginda banyak meluangkan waktu bertemu rakyat jelata untuk memahami masalah dan mendengar rintihan hati mereka. Pada tahun 1986, Sultan Azlan Shah telah diperkenankan oleh Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong untuk dimasyhurkan sebagai Chancellor Universiti Melaya. Atas hasrat mengenang jasa baginda dalam bidang undang-undang dan kehakiman, Universiti Melaya telah memperkenalkan siri syarahan awam Sultan Azlan Shah Lecture pada tahun 1986. Sekarang ni kuliah ini telah menjadi salah satu kuliah yang paling terkenal dan paling berprestige di seluruh dunia Commonwealth. Dan ia merupakan satu kuliah yang ramai orang yang nak datang sini untuk memberikan kuliah itu kerana namanya begitu berprestige. Dan saya rasa ramai hakim-hakim di United Kingdom itu sedang menunggu untuk dijemput kerana mereka tahu ini adalah satu jemputan yang sangat bermakna. The first important engagement of that kind was the first Azlan Shah law lecture which I was invited to give. And that of course was a great honor, and everybody who has since given that lecture thinks it's the greatest honor they can possibly receive to be there on the podium. And the first thing to say about it was an instant success, not because of me, nobody had heard of me, but that to put the Sultan's name on a set of lectures was enough to draw large portions of the business fraternity. He was very generous with his hospitality, and it was quite apparent what a very popular figure he was in Malaysia. But again, the modesty of the man was very impressive, because he was a man of immense importance, and yet you would never guess it when you met him. And a close family man as well. And so one felt very relaxed in his presence. Pada tahun 2011, Oxford Center for Islamic Studies di Oxford University menubuhkan Fellowship Sultan Azlan Shah
untuk mengiktiraf jasa baginda sebagai seorang cendekiawan dalam bidang perundangan. We wanted to have that association with the late Sultan as well. And the opportunity for that was provided by our desire to establish a fellowship in law at the center. And we wanted it to be named by after a very distinguished person who would have, if you like, who would be well known both in the West and the Islamic world. And it was very clear that the Sultan Azlan Shah was the ideal candidate for that, to have a fellowship at Oxford, at the Center for Islamic Studies, named after Sultan Azlan Shah, which in a sense provides the opportunity for the two legal traditions in the Muslim world and in the West to engage with each other and opens the space in Oxford for the study of law within Muslim societies. Pada 26 April 1989, Sultan Azlan Shah telah mengangkat sumpah jawatan sebagai Yang di-Pertuan Agung ke-9. Baginda ditabalkan pada 18 September 1989. Lima tahun bersemayam di takhta Yang di-Pertuan Agong, baginda mengharumkan nama Malaysia dan diberi penghormatan tinggi oleh ramai pemimpin dunia. Setelah tamat tempoh lima tahun berperanan sebagai Yang di-Pertuan Agong, Sultan Azlan Shah kembali bersemayam di takhta pemerintahan negeri Perak pada 25 April 1994. Baginda Sultan adalah seorang yang penyayang dan amat prihatin dengan hubungan erat keluarga. Tuanku sering memastikan dapat meluangkan waktu bersama anaknda dan cucunda baginda. Sultan Azlan Shah dikurniakan 2 orang putera dan 3 orang putri. Semasa kemangkatan, almarhum Sultan Azlan Shah mempunyai 18 orang cucu dan seorang cicit. I think Tuanku's biggest legacy would be that he was a champion of the rule of law. Without any compromise, he had all the time been governed by the principle that the law should be followed. Sultan Azlan honored the principle of separation of powers in the Constitution. Despite him being so knowledgeable, so experienced, you can see when he was the Sultan, he did not interfere in the other rules. Sumbangan baginda adalah dari segi menetapkan prinsip-prinsip asas dalam perlembagaan dan juga bagaimana untuk menentukan bahawa pihak yang berkuasa tidak akan menyalahgunakan kuasanya dalam menindas mereka yang lemah. Jadi salah satu pernyataan penghakiman baginda yang sangat terkenal ialah every legal power must have legal limits, otherwise there is dictatorship. Sebagai seorang hakim, beliau sentiasa memandang dengan secara terperinci dan halus bahawa tidak ada penyalahgunaan kuasa, bahawa setiap kuasa yang ada mesti ada pengimbangan. His contribution was immense. He was really one of those monarchs of Malaysia who
was a trendsetter. And he gave his, you know, when he, before becoming Sultan, when he was Chief Justice, and he, when he received an honorary degree from one of the local universities in Malaysia, during his acceptance speech, he gave that memorable speech, which we still remember today. Of course, when he reminded himself coming from the palace side, even though, you know, he was the Chief Justice then, that if we are not careful, you know, the palace essentially can be turned into a museum. And I think that's a very interesting point and moment in the history of Malaysia, where he's reminding, you know, basically that things should not be taken for granted. Raja Adil, Raja Disembah, Raja Zalim, Raja Disanggah. Pada tahun 2012, Sultan Azlan Shah tiba-tiba jatuh gering sewaktu berada di London untuk bertugas sebagai salah seorang juri sukan Olimpik. Baginda melalui rawatan perubatan pada mulanya di London, kemudian di Institut Jantung Negara, dan tidak lagi kelihatan di khalayak ramai. Pada 28 Mei 2014, Sultan Azlan Mohibuddin Shah mangkat di Institut Jantung Negara Kuala Lumpur ketika berusia 86 tahun. Kemangkatan Sultan Azlan Shah merupakan kehilangan besar rakyat Perak dan Malaysia. Yang di-Pertuan Agong, Sultan Perak dan Ketua Hakim Negara, serta sebagai penggerak utama sukan hoki di tanah air, akan kekal tercatat dalam tinta emas lembaran sejarah negara. Jasa dan bakti almarhum Sultan Azlan Mohibuddin Shah kepada rakyat Malaysia dan Perak Darul Ridwan kekal dikenang sepanjang zaman.